Rabbil Alamin. Puja dan puji hanya milik Allah, Tuhan penguasa langit dan bumi. Selawat dan salam di atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada semua keluarga dan para sahabat baginda. I feel so fortunate to be here tonight. Special thanks to your big boss, Tuan Aziz Riyadi, atas kesudian menjemput saya kat sini pada hari ini. And for all barisan LMTs Alisra Kelang, di atas kesungguhan menjayakan agensi meeting pada malam ini. Sangat bersemangat. Mungkin ada Tuan YB kan, jadi aura dia lain. Sebab Tuan YB duduk sini betulkan sombong gitu kan. Azhari pun taruh aja tengok muka Tuan YB. This is my first time here. Mungkin kita boleh berkenalan dulu. Nama saya Yusliza binti Yusof daripada agensi Jaya 33 level 7 bawah Tuan Haji Rosli Yaakob. My direct introducer is Encik Hanafi Poknik. Poknik, ya? Kenal, mesti kenal lah dia otai. Siapa kumpulan otai tadi? Apa nama otai dia? Patut dah dia urut jangkut je. Okay, alhamdulillah, let me introduce myself. Saya datang ke dalam arena insurance industry tahun 2011. Contracted pada Mac 2011. Saya datang terus sebagai full time agent. Sebab asal bermula saya kena buat full time terus, because if I decided to do part time last time, seriously I've got no time. Because my work portfolio masa tu tidak mengizinkan. My actual designation before I came into the industry, saya seorang jururawat. I was a staff nurse. Jadi pertaining to the disease, penyakit, patient apa semua, saya tak ada masalah. Tapi Allah mentakdirkan sebaliknya. Setelah 22 tahun berkecimpung di dalam arena medical, saya dibawa ke dalam arena insurance industry, whereby kalau nak diikutkan my portfolio sebelum ni, medical dengan insurance, I nampak insurance ni dulu banyak kepada numbers. I am very poor with numbers. Tetapi realisasikan dia balik, orang selalu kata you do something that you thought that you don't like to do, and you challenge yourself for doing that. Saya dan Poknik bertemu di booth. Macam Azhari cakap tadi, jangan underestimate booth. Saya bertemu dengan Poknik di booth hanya sebagai strangers. Kami tak kenal each other. So I'm giving you guys hope. You would never know rezeki you macam mana ketika berada di booth. You may find agent, you may find clients, tetapi kena ada usaha dan kena ada belief. Di dalam bisnes ni, apa yang saya perhatikan sepanjang pengalaman saya yang teramat sedikit, kalau nak dibandingkan ada senior agents di dalam ni yang lebih lama, apa yang saya perhatikan, kita tidak boleh prejudge apa yang bakal terjadi. Because the problem with humans, we are always worried for something unknown. Kita terlalu prejudge benda yang something yang kita tak tahu apa akan jadi, tetapi kita selalu endkan benda tu dengan sesuatu yang buruk. Kenapa? Faham kenapa macam mana kalau I dah invest banyak ni dekat booth, sekarang tak dapat close, rugilah duit I. Why you need to see something yang negative when you can switch your mind kepada sesuatu yang positif? Selalu orang cakap, senang cakap tapi nak buat susah. But the message here is practice. Saya berdiri di sini pada hari ini bukan sebagai perfectionist yang nak bercakap tentang kehebatan, tetapi sekadar berkongsi ilmu dari apa yang saya pelajari sepanjang 3 tahun, almost 3 years lah in this industry. Perjalanan rentetan hidup, bermulanya hidup saya sebagai seorang ejen daripada 2011 hingga ke hari ini bukanlah mudah semata-mata. Kita melalui
gelombang hidup yang sememangnya telah ditakdirkan oleh perbendaharaan alam, perubahan cuaca, pergantian malam dan siang. Perlu perubahan tidak? Di mana sinar matahari akan terus merudum dan bulan akan timbul. Tetapi malam juga tidak lama akan hadirnya siang. Same goes to all of us. Kita kena gunakan perbendaharaan alam ini kepada hakikat kehidupan kita sebagai manusia. Kalau kita takutkan cabaran selagi atas nama manusia yang berdiri di muka bumi Allah ini, believe me, kita tidak akan terlepas walau hanya untuk sesaat. Di sini, setiap kita yang berada di sini mempunyai cerita hidup masing-masing, mempunyai permasalahan masing-masing. Jika perlu nak dikongsikan, jika perlu nak dikabarkan kepada satu dunia, nescaya setiap insan akan bangkit. Masalah aku lebih besar daripada masalah kamu. Betul? Jadi untuk apa kita terus belenggu diri kita dengan permasalahan yang sudah pastinya ada jalan penyelesaian? Mungkin ada yang berbicara, senanglah Kak Yus cakap, mana Kak Yus tahu masalah itu akan selesai? Allah kata, aku adalah perbendaharaan yang hanya difahami oleh hamba-hambaku yang mencari. Lihatlah persekitaran alam. Gugurnya embun di puncak dedaun tidak lama kekalnya. Betapa soothing setiap helaian daun dengan adanya embun. Tapi sayang, tak lama embun itu kekal. Kenapa? Ditarik oleh wap sinaran matahari. Ditanya oleh daun, mengapa matahari mengambil macam itu saja sedangkan aku sudah berada di dalam keadaan yang selesa? Perbendaharaan alam mula berbicara. Matahari diperlukan untuk pertumbuhan yang seterusnya. Jadi begitulah kehidupan kita hari ini. Hakikatnya matahari itu sangat panas dan terik, tetapi kita amat memerlukan, tanpa kita sedari, tanpa kita mengetahui. Kenapa saya banyak berbicara tentang persoalan hidup? Kerana setiap insan akan berjaya di dalam hidup dia kalau dia faham matlamat dia sebagai khalifah Allah di muka bumi ini. Untuk apa khalifah dihadirkan seandainya perjalanan itu tenang dan mudah? Sebagai agent, I am pretty sure that each day passing by, we face one after another that problem come across in our life. With regards to the patients, with regards to the clients, with regards to the claim, with regards to administration, with regards to your family matters, with regards to so many things. But you know what, guys? You survive until today. Okay, the youngest here who are at the age of 20, can you raise up your hand? Boleh juga nak menyamar, dah janggut panjang, nak menyamar, okey je. Good. Mau time. Oh. Senyum dia. Anak dia 20 tahun. Sepanjang perjalanan hidup tuan nak sampai umur 20 tahun macam sekarang, kan? Okay, I am pretty sure dalam masa 20 tahun ni kalau saya tanya, tak mudah. Dan kalau saya tanya 30 tahun pun persoalannya sama juga. Tak kira lah awak di dalam agensi insurance industry, atau you di dalam agensi IT, you di dalam agensi engineering. Setiap manusia mempunyai permasalahan yang tersendiri yang meningkatkan diri mereka kepada insan yang lebih berguna. Another one very simple things. Okay, treadmill, jogging, marathon. This business is about marathon, right? We are not sprinting. Marathon require energy. You run and run and run.
lagi banyak you berlari, penat betul? Tetapi muscle build up, right? Itulah timbulnya kekuatan. Kalau you tak berlari, you bedridden daripada hidup you sampai hari ini. We call it as a vegetable. You punya muscle kita panggil muscle dystrophy. Muscle you terus mengecut kerana tidak ada pergerakan. Sebab itu malam ini agency meeting bertemakan Act Now, Action, to build up your strength. Build up your strength sama ada melalui pemikiran ataupun hati. Strength yang paling utama yang you perlu ada, adakah melalui fikiran ataupun hati? Hati. Tetapi adakah kita menggunakan mata hati ataupun mata kepala di dalam menjalani hidup kita sehari-hari dalam bisnes ni? Ini yang saya lakukan ya setiap kali setiap hari di dalam perjalanan hidup saya. Memandanglah dengan mata hati, kerana hati itu lantera ilahi. Hati itu adalah cahaya ilahi. Tetapi kita tak jaga. Kita banyak lihat dengan sesuatu itu dengan mata kepala. Correct? Tambah bila Azhari cakap tadi, kau boleh pacak kat situ tengah-tengah hari buta kat KLCC free. Apa yang you nampak? Bulan puasa. Panas. Kalau dilihat dengan mata kepala. Kalau dilihat dengan mata hati, apa you nampak? Didikan kesabaran yang diberikan oleh Allah kepada setiap hamba-Nya. Right? Jadi sepanjang perjalanan saya hingga ke hari ini, mungkin ada yang nak tahu, okey, Kak Yus mungkin senang cakap, dia dah sampai kepada satu level ke satu level. But let me tell you, perjalanan saya pada tahun pertama sebagai insurance agent, mungkin ini boleh relate dengan new contractor agent, kita boleh relate dengan new agent yang datang pada malam ni. Masa saya mula-mula datang dalam industri dulu, saya pun saya tak nampak, saya tak tahu macam mana saya nak start dalam bisnes ni. Tetapi saya believe satu sahaja, saya percaya janji Allah itu benar. Ayat Al-Quran dari surah At-Taubah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, itu adalah benar. Jadi saya berhenti kerja terus lepas 1 bulan notis. Saya kata, betul lah Allah kata dia nak bagi rezeki. Kalau kita bertawakal, saya resign lah. Serius. Sebab tu je. Kebanyakannya kita manusia, kata mulut dan kata hati tidak pernah selari. Kita percaya rezeki itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi kita tak berani untuk bertindak. Kita masih berkira-kira. Kenapa kita menggunakan hukum akal melebihi dengan kata hati? Allah dah kata, seandainya kau beriman dan bertawakal kepadaku, nescaya akan kudatangkan rezeki kepadamu daripada arah yang kau sendiri tidak sangka-sangka. Subhanallah, I cakap dengan you masa I resign tu, I memang tawakal betul. It's not about money, but I really need time. Masa saya bekerja dahulu, income saya sudah sufficient untuk mengatakan saya tak perlu resign. Let me declare here, kalau ada di antara yang hadir pada malam ni, sebab saya datang dari industri ni dulu pun saya relate dengan Ramlah. Ya, kalau you tahu, Ramlah datang sini sebagai GM daripada satu engineering company yang income dia juga 15,000. Dan saya pada ketika itu income saya pun lebih kurang macam tu. I let go my 17,000 income with my incentive bonus every year 100,000 at the age of 40. You tell me, which husband will allow the wife just to leave the job like that to come into insurance industry with starting your life from zero? Who will do that? I'm not talking about the wife alone here, because that is my decision. But any husband will allow to do that. I give a very high credit to my husband because he believes that my words, I cakap dengan dia, I nak inform you. I tak cakap minta izin lah.
inform you I nak resign, I nak buat insurance. Jaw drop. Dia cakap apa kan? Aku tak kata minta izin, aku kata nak inform. You see? Sebabnya I kata I penat, income banyak, tapi I tak ada time. I datang dalam industri ni sebab I nak time. Yes, kerja agent I cakap dengan you, kita pack, tetapi our time we can manage. We can manage our time. Sebabnya saya percaya income yang saya dapat dahulu pun daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya, bukan dari kebijaksanaan saya sendiri. Jadi saya kata dengan penuh keyakinan yang apa yang ada pada saya adalah semua milik Allah, dan saya percaya Allah tak akan biarkan saya bila saya dah bertawakal. I let go. Because I believe another phrase, in order for you to discover a new island, you must be willing to leave the side of your shore. You have to act. Leave your comfort island. You have to swim along the sea. Lautan bukannya satu tempat permainan. Lautan adalah satu tempat perjuangan. Saya dapat this experience direct daripada anak saya yang nombor 2, ketika dia berenang daripada Pulau Kapas Marang sepanjang 7 km di usia 13 tahun. The only Malaysian less than 15 years old fight with international swimathon from Pulau Kapas Marang. He is not a great swimmer, but he has a great belief. Dia kata, "Mak, lihat, nampak laut tu tenang, tapi tengah-tengah tu banyak ulat laut. Dia gigit habis, gatal masa tengah swim." I nampak fokus, I nak sampai dekat shore, I berpandukan satu gunung. I must reach that gunung. Jadi bila dia swim, dia nampak gunung tu ada. Dia swim, dia nampak gunung tu kat situ juga. Tak sampai-sampai lagi ke? Why? Sebab tu I cakap, betul kadang-kadang dia cakap tu, kalau kita dah ada pulau yang indah, bila kita lihat pulau lain yang lebih indah, sanggup tak kita berenang ni di lautan yang luas ni? Sanggup atau tidak? Kepercayaan nilai hidup dan nilai diri kita letakkan di mana? Macam cerita Piramli, di kakinya kah? Di otaknya kah? You must have belief. Jadi saya percaya kalau saya datang dalam industri ni, saya cakap, "Ya Allah, ya Tuhanku, aku adalah hamba-Mu yang tidak punya apa-apa. Aku tidak punya kebijaksanaan. Aku tidak punya kepandaian untuk berniaga. Aku serahkan diriku, ya Allah, Kau bawalah aku kat mana juga. Temukanlah aku dengan sesiapa juga yang akan Kau kongsikan rezeki di antara hamba-hamba-Mu yang Kau genggam jiwa mereka, bersama-sama dengan aku di antara hamba-Mu yang kerdil, yang melayari lautan dan bahtera duniawi." Subhanallah. Saya mencapai Premium Wealth Planner pada 2011 adalah atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak melalui kepandaian, tidak melalui kehebatan. Saya tidak punya apa-apa kalau nak dipandang hebat. Pernah saya berjanji dengan Allah SWT, "Ya Allah, sekiranya benar janji-Mu, Engkaulah yang mengurniakan segala-galanya. Aku di antara hamba-Mu yang menerima. Ya Allah, izinkan aku berdiri di satu pentas sana. Ingin ku kabarkan kepada semua orang rezeki ini daripada-Mu." Allah SWT mengkabulkan doa itu. Hanya dalam masa 3 bulan saya dalam industri prudential, saya dijemput untuk menjadi speaker pada Prostata, seterusnya Rookie Night dan seterusnya, hanya untuk mengkabarkan kehebatan Yang Maha Esa. So, yang mana saya boleh panggil adik-adik, kawan-kawan dan semua yang ada pada malam ini, tolong jangan prejudge yourself. Anda adalah insan-insan hebat yang dilahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke bumi ini dengan misi hidup masing-masing. Kita punya keluarga yang dihadiahkan, pada yang sudah berkahwin. Kita mempunyai ibu ayah yang membesarkan sehingga ke hari ini. Betapa tinggi harapan mereka untuk melihat anak-anak yang dilepaskan ke bahtera luar sana melayari hidup dengan penuh bijaksana.
Kebijaksanaan itu datang daripada siapa? Siapakah yang maha bijaksana itu? Jadi kenapa kita nak perlengkehkan diri kita yang diciptakan sesempurna mungkin untuk menjadi seorang insan yang hebat? Tambahan pula, kita adalah umat kepada Nabi Muhammad SAW, seorang entrepreneur yang amat hebat ketika baginda mengawini Siti Khadijah radhiyallahu anha. Bagaimana kita nak kabarkan nanti kepada semua para syahadat Uhud, kita adalah di antara perjuangan, kita adalah di antara umat Nabi Muhammad SAW yang memperjuangkan perjuangan baginda setelah baginda wafat, walaupun telah berlaku pada 1400 tahun yang dahulu. Bagaimana kelak kita akan dikenali oleh Nabi Muhammad SAW sekiranya panji-panji yang kita dirikan di dunia ini, mencari rezeki di dalam bisnes insurans ini, hanyalah semata-mata untuk kekayaan duniawi. Saya bukan berdiri di platform ini bercakap sebagai ustazah ataupun seorang ustaz ataupun seorang yang punya pandangan yang luas dalam bidang agama. Tidak. Saya masih boleh belajar. Tetapi kita sebagai orang Islam, we are lucky. Kita lahir dalam kelompok Islam yang mana senjata kita yang paling ampuh adalah doa, yang mana tidak ada dikurniakan kepada hamba-hamba Allah yang lain daripada golongan musyrik. Jadi kenapa kita tidak gunakan itu? Kenapa kita nak katakan I don't think whether is this for me? Siapa kita untuk berfikir kita boleh ataupun tidak? Apa yang perlu kita buat? Ya Allah, telah Kau kurniakan kepada aku akal fikiran yang sempurna, maka ya Allah, dengan penuh kehebatan demi Engkau yang maha hebat, bimbinglah aku untuk menemui kehebatan itu di luar sana. Segalanya bergantung kepada doa. Percayalah Allah SWT akan mengkabulkan doa kita kalau doa kita itu bersungguh-sungguh. Perjuangan kita sebenarnya masih jauh. Masih ada emak dan ayah yang menunggu impian mereka yang tidak terlaksana satu ketika dahulu, walaupun mereka mampu, hanya untuk membesarkan kita. Betapa ketika itu urusan haji dan umrah begitu murah untuk mereka laksanakan, tetapi tidak mampu dikerjakan kerana keutamaannya adalah untuk anak-anak. Mana mungkin kita keluar di sini pada hari ini berada di dalam satu bisnes yang sangat hebat, membantu orang lain, dan kita tak mampu nak bantu mak dan ayah kita di rumah. Kita tak mampu lagi nak membimbing anak-anak kita sehebat mak dan ayah kita membimbing kita dahulu, walaupun pendapatan mereka dahulu, pekerjaan mereka dahulu, cara pemikiran mereka dahulu jauh lebih daripada kita yang kita rasa sekarang ni kita sangat hebat. Mereka mungkin pendorong getah, mereka mungkin peniaga nasi lemak, mereka mungkin cleaner. Saya sendiri dilahirkan oleh ibu yang hanya bersekolah sampai ke darjah 5 dan seorang ayah yang hanya bersekolah hingga ke darjah 2. Impian saya hanya satu. Senario itu ya Allah akan kuubah, melahirkan ummah-ummahmu yang lebih berkaliber, yang lebih mantap, supaya Islam dipandang tinggi di muka bumi. It is not about race, it's all about you. Where do you put yourself today, and how do you want to put yourself later? Now, tonight, saya boleh bercakap, I can talk so many things, and it may inspire some of you here tonight. But energy alone, without using it, is such a waste. Niat saya pada malam ini hanyalah untuk berkongsi cerita, berkongsi rasa dengan kawan-kawan semua, supaya apa yang saya kongsikan pada malam ini, seandainya lah walau hanya untuk satu ayat, dibawa ke hingga akhir hayat tuan-tuan dan puan-puan, yang membolehkan kalian berjaya di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan
Allah mengangkat itu hingga ke arash, menjadilah amal jariah yang telah saya bekalkan sepanjang kehidupan saya di muka bumi ini. I am just a normal human, but my belief yang apa Allah akan kurniakan ini terlalu kuat. Kita kena sentiasa berprasangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dengan itu yang baik juga akan datang. Sudah terlalu banyak buku-buku motivasi di luar sana yang menceritakan apa yang kita fikirkan itulah yang kita dapat. Tapi kenapa ya minda manusia sering memilih yang negatif? Mulai pada malam ini, bangkitlah kawan-kawan, ya. Balik, kita tengok balik diri kita di cermin. Kita adalah insan hebat yang diciptakan oleh Allah, yang dilahirkan oleh kedua orang tua kita. Macam mana kita boleh letakkan darjat kita terlalu rendah? Jangan ada antara kita yang mempunyai sifat iri hati di atas kejayaan rakan-rakan yang lain. Kerana setiap manusia itu, rezeki mereka telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan boleh diubah dengan doa. Allah pun pernah ada berfirman, dia pun pernah bagi tahu, setiap apa yang telah ditakdirkan untuk kamu pasti akan datang. Kalau you fikirkan what if masalah, it will be never ending story. Some of us yang mana ada yang lebih senior di sini, kita boleh kalau tanya dia orang akan cakap, kau buat je, masalah tu aku dah lalui dah dulu. In terms of business. But in terms of family, masalah keuangan, I am very sure I boleh relate dengan semua orang dekat sini. Masalah keuangan, wahai sahabat-sahabat, takkan pernah habis sehingga ke akhir hayat. Sebab tak akan pernah cukup. Betul? Duit pernah cukup ke? Pernah tak? Rumah pernah cukup tak? Orang kata nak buat property, nak buy asset, tak pernah. Untuk lelaki, kalau dapat penuhkan 4 kota, 4 boleh je. Okay, 7. Okay. Hanya satu yang kita kata cukup. Apa dia? Apa satu-satunya benda yang kita kata dalam dunia ni cukup? Tak nak dah. I allow to the floor. One of you please stand up. Apa satunya benda dalam dunia ni yang kita kata cukup? I tak buat gula-gula dah nak bagi hadiah. Dia tak ada hadiah, tapi I just nak tengok macam mana. Sakit. Benda yang indah kita kata cukup. Makan. The only things yang kita kata cukup dalam hidup kita, makan. You tak boleh at one time, macam mana banyak, macam mana lazat pun you takkan boleh habiskan semua. Tapi kalau duit, kalau sumbat celah telinga, celah stokin, segala-galanya, sumpat lagi, boleh habis satu meja. Tapi kalau letak makanan, I cakap you tak habis. Inilah sifat manusia. Jadi siapa yang menentukan itu semua? Siapa yang buat pilihan untuk itu semua? Diri sendiri. Same goes to your happiness. Sama juga yang apa yang you nakkan tentang kejayaan hidup you. Setiap insan ingin berjaya. Setiap hamba Allah yang dilahirkan ke muka bumi ini, hakikatnya sudah orang berjaya. Dan seterusnya melayari kehidupan mereka hingga ke usia dewasa pun ingin berjaya. Tidak ada orang yang hidup untuk gagal. Tetapi yang membezakan kenapa ada yang berjaya dan ada yang gagal adalah kerana tindakan, action. So tepuk dada, tanya iman. Sejauh mana tindakan kita yang kita buat di dalam bisnes ni? Kita kalau I nak kata planning, structuring day, the system, I think Al-Isra has laid out a very beautiful system untuk you all follow, correct? Tapi sama ada untuk follow ataupun tidak, terpulang kepada diri sendiri.
sama ada ingin berjaya ataupun tidak, memerlukan kebijaksanaan strategi. Strategi ini yang bagaimana? Tanyalah kepada Yang Maha Mencipta. Kerana setiap insan di luar sana, setiap roh yang berkelana di luar sana, jiwa-jiwa mereka hanya digenggam oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak kenal dia orang. Macam mana kita nak mencapai makhluk Allah di seberang sana sedangkan kita tidak mengenali? Kalau tak ada contact number, macam mana kita nak capai? Rahsia saya hanya satu, hanyalah melalui doa. Saya minta dekat Allah. Hanya Allah saja yang boleh memperkenalkan saya dengan hamba Dia yang lain. Allah itu yang wajibkan, yang mempertemukan. Dalam 99 Asmaul Husna, kebanyakan kita hanya membaca tanpa mendalami maksudnya. Sebab itu jiwa-jiwa manusia ini sering sekali gundah, sering sekali merasa risau dan kecewa kerana hati mereka tidak pernah merasa aman, kerana tidak yakin akan perlindungan Tuhan. Hati mereka tidak pernah merasa kaya kerana tidak yakin dengan kekayaan yang Allah itu adalah yang unik. Where is apa itu yang unik? Let me test. Malam ni boleh hafal. Yang unik itu adalah yang kaya. You nak apa? Semua Allah punya. Dia yang kaya. Mintalah dengan dia. Yang Huni yang kaya, Yang Mughni yang memberi kekayaan. Subhanallah, kenapa selalu kehilangan di persimpangan jalan? Kenapa harus hilang pertimbangan ketika dilanda dengan gelombang permasalahan kehidupan? Kerana kita hanya membaca Asmaul Husna itu dengan baca macam air, tak tahu makna. Ya Huni, yang Maha Kaya, Ya Mughni yang memberi kekayaan, Ya Fattah yang membuka jalan, Ya Wahhab yang Maha memurniakan. Cuma satu yang tahu kebanyakannya, Ya Razak, orang tahu memberi rezeki. Manusia ini lupa. Mereka hanya berkira-kira rezeki itu adalah apa yang ada dalam bank, apa yang ada dalam duit yang mereka ada pada hari ini. Terlupa dengan nikmat sendi yang Allah kurniakan yang kita boleh lipat. Bila kita bersyukur dengan benda-benda macam ni, I cakap dengan you all, kalau you tanya kenapa Kak You cakap macam tu, and what is it related to business? It is related because that is what I practice. If you call me to share, I akan share yang macam ni. You kembalikan diri you kepada fitrah yang asal. Fitrah yang asal itu juga yang akan membawa you terbang ke mana yang you. Izinkan saya berkongsi sebuah syair yang dibuat oleh Ustaz Agim. Andainya hidup Allah tujuannya, nescaya dunia akan melayaninya. Andainya hidup dunia tujuannya, niscaya akan letih dan pasti sengsara diperbudak dunia sampai akhir masa. Very clear. Kenapa saya syair kat sini tadi? Bukan untuk menunjukkan suara sedap. Itu di antara cara saya berkongsi dengan kawan-kawan semua. Di antara cara kita boleh bermunajat dan berdoa kepada Allah SWT di sepertiga malam. Percayalah, dia akan membantu. Masalah tak akan pernah selesai sahabat. Tetapi kalau kejayaan lah yang kita mahukan, pasti dia akan datang.
Cuma isunya di sini, kepercayaan kita setinggi mana kepada Allah yang memberi rezeki. Kepercayaan kita sejauh mana bahawa Allah itu yang membuka jalan. Mintalah jalan yang macam mana yang you nak lalui. Doalah kepada Allah dengan siapa yang you nak jumpa. Nak market strategi yang macam mana. Suruh Allah bagi ilham kepada kita. Kurniakan kesihatan kepada kita supaya kita boleh keluar cari rezeki. Yang tu kita kena syukurkan. Can you imagine when you wake up in the morning, you pergi tengok kereta you ada lagi, alhamdulillah tak kena curi, so boleh keluar buat sales. And bila you celik mata pagi, mata masih boleh terbuka, syukur alhamdulillah. You boleh duduk, you boleh bangun, alhamdulillah. Tiba-tiba bangun pagi tak boleh nak duduk. Sekali ada orang call, I nak ambil premium kat you 1 juta. Premium bukan sum assured. Datang sekarang boleh? You tak boleh bangun dah. Orang dah offer ni sebab you doa, you tak bersyukur dengan nikmat kesihatan yang ada. Yang dalam kepala you duit aje. You buka mata nak bangun tak boleh. Adakah 1 juta pada ketika itu memberi makna? Okey, tu tak boleh bangun, kira berat dah. Telinganya masuk nyamuk tak boleh keluar. Bunyi bising. Klien dok call pun nak prospek dok call, I ada 80,000 monthly that I believe you are the one yang I boleh percaya. You entertain tu ke you settlekan masalah nyamuk dan telinga you dulu? See? Is it simple? Nikmat-nikmat begitu yang kita kena syukurkan. You masuk kereta canggih, tiba-tiba jari semua jam, tak boleh pegang steering. Allahu Akbar. Macam mana? Aku dah ada kereta mahal ni, baru keluar. Sekali duduk dalam kereta, tangan tak boleh nak pegang steering. Apakah ketika itu kemewahan, kekayaan kereta semua memberi makna kepada you? Masa itu apa yang kita syukurkan? Kesihatan yang selama ini kita tinggalkan. Ingat 5 sebelum 5. Ingat sihat sebelum sakit. Ingat lapang sebelum sempit. Lagi? Siapa dah sambung? Hidup sebelum mati? Muda sebelum tua? Kaya sebelum miskin. Jangan sampai kita menyesali masa yang sudah lepas. Hargai apa yang kita ada hari ini. Nescaya akan lebih baik lagi di masa hadapan. Sebab seringkali kita berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, perelokkanlah dunia tempat tinggalku, perbaikilah akhirat tempat aku kembali. Kita nak balance. Jangan kelihatannya dunia semata-mata, tak ke mana. Semua tahu dunia ini adalah fana yang dimiliki oleh Allah Azza wa Jalla. Do I have time here? Any Q&A open? Ada Q&A session? Okay, kalau tak ada, it was such a lovely night tonight that I can have time with you guys. Dari setiap mata yang ada di sini, saya nampak tak ada mata yang mengantuk, tetapi mata yang penuh harapan. Pulang nanti, bawa harapan itu terus ke dalam kehidupan semua, sehingga kejayaan sahaja milik kawan-kawan. Sehingga kita bertemu lagi di Malaysia. Tu tiket saya for all the spouses yang ada. Sangat best. Akan datang lagi. Hopefully dapat lebih energy. Apa yang dia cakap tu dapat kita relatekan dengan kehidupan next. And then saya akan berusaha lebih tunggu lah. So, you rasa apa yang dia cakap tu memang directly related tak dengan kita? Direct, betul-betul. So, kalau saya
betul-betul menyentuh lah semua perasaan saya. Okay. Tu sebabnya kita normally agent baru ni kita galakkan datang event-event macam ni supaya kita dapat dedahkan mereka dengan sesuatu benda yang baru lah. Okay, terima kasih. Okay Ti, macam mana sesi tadi dengan especially sesi dengan Puan Yusnizal? Menyentuh hati lah, menaik hati. Antaranya kiranya Alhamdulillah apa yang dah di-applykan jugalah kan, sebab memang start pada saya masuk kat sini pun first saya periksa tu pun saya minta dengan Allah lah, dan ini betul rezeki saya, luluskan saya kan dari sudut tu. So macam kalau hari ke hari, andai kata macam minggu tu tak ada close, saya akan doa, saya akan minta, menangis lah dengan Allah. Alhamdulillah. So macam apa yang dicakap tu memang Alhamdulillah, dan dapat tambah lagi lah knowledge saya kan. Maknanya you dah buat advance. Alhamdulillah. Dan benda tu sama tak dengan apa yang kita biasa agensi kita sarankan? Sama. Sebab antaranya saya macam tu juga, antaranya ni lah Cik Aziz selalu pesan lah pagi-pagi morning sharing tu kan, first kita kena jaga hubungan dengan Allah lah. Sebab saya selama ni pun pernah macam kerja part time masa belajar kan, so macam tak ada bos ataupun apa yang ingatkan saya tentang dekatkan diri dengan Allah lah. So macam saya masuk sini Alhamdulillah, orang kata lebih saya dekat diri dengan Allah, so macam menjaga macam duha apa semua kan, lagi menjaga macam tu. Alhamdulillah. Apa you punya saranan kepada kawan lain, yalah especially yang baru grad kan, mungkin boleh sampaikan something yang you jumpa, apa yang you jumpa kat sini, you share sikit harapan you pun. Harapan saya saya dapat first saya dapat berkekal lama kat sini sampai jadi manager, sampai jadi agency manager insya-Allah suatu hari nanti kan. Lepas tu macam harap kawan-kawan saya pun dapat sama-sama macam saya kan, terus dalam bidang ni. Tapi saya lah kena buktikan dulu. First of course lah start club kan, insya-Allah. Kalau dengan izin Allah lah. Setakat ni apa you nampak, you rasa berbaloi tak kalau you kenal bisnes ni dan you dah start buat bisnes ni? Alhamdulillah lah, macam apa yang saya nak target mula-mula yang yang marathon kan, Alhamdulillah dari sudut macam saya nak target 10,000 untuk dapat pen, untuk dapat jam tu, Alhamdulillah dah tercapai lah kan. So income pun okey dah kan, Alhamdulillah dah merasa income kan. So yang penting first itulah hubungan dengan Allah kan, yakin Allah yang bagi rezeki. Lepas tu usahalah kan, tak mengenal erti putus asa insya-Allah. Dan sentiasa refer dengan introducer, dengan manager, senior-senior, dan datang morning sharing tu mesti konsisten, dan agency meeting dan yang lain-lain lah. Yang penting buat apa yang disuruh lah. So, apa you punya pendapat ataupun pandangan pasal kita punya program tu? Bismillahirrahmanirrahim. Pada pendapat saya lah kan, sebab baru first time masuk agency meeting dan dapat input yang banyak lah. First sekali yang masa Kak Yus bagi ni lah, sebab semangat saya, sebab saya pun baru nak dapatkan 5 kes, baru nak ikat kontrak. Jadi macam kat situ nak kata saya kan down, macam baru down kan, macam mana nak dapat ni semua. Tapi fikir bila dah masuk, tengok rezeki, macam Kak Is cakap, yelah kita balik pada Allah kan, balik kepada Allah, dan kekuatan keyakinan tu kena betulkan niat balik lah, dan berpegang pada Allah balik lah. So you pertama yakin lah bahawa dengan kita balikkan apa yang sepatutnya kita buat, maksudnya back to basic kembali pada hubungan dengan Allah tu memberi satu kelebihan sebenarnya kita okay. So macam mana next time, agak-agak nak join lagi ke kita punya aktiviti ni ataupun rasa serik? Sejujurnya tadi memang saya agak bergetar juga hati bila Kak Is cakap macam tu kan. Dan fikirkan yang saya nampak diri saya boleh, insyaAllah boleh pergi jauh, dan saya boleh, walaupun baru permulaan, tapi harapan tu ada lah, harapan tu ada untuk berjaya. You satu batch dengan Siti ke belajar? Saya diploma, junior eksekutif. Dah kerja lah? Saya baru kerja lah. So apa harapan you pada
pegawai yang sama Best Melayu yang muda-muda ni kan, sebab mungkin mereka tak nampak bisnes ni macam mana kan. Apa harapan kepada orang lain? Harapan saya hanya satu lah, dia nakkan kesedaran sebenarnya. Kesedaran dan kita punya pemikiran tu kena biar apa, orang kata macam mana, biar nampak something yang kita nak. Okey, terima kasih. Okey, Amira, saya nak tanya sikit pasal program tadi. So, apa you punya pandangan dan rasa lah? Rasa lain lah. Rasa memang nak jadi macam kakak tu. Memang first tengok kakak tu, rasa aura dia tu sampai kat saya. Itu yang saya rasa. Sampai memang nekat masa dia present, saya terus kata saya nak peluk dia, nak ambil gambar dengan dia, nakkan nombor dia. Dengan Kak Nurul pun saya dah cakap, kalau tak dapat cakap dengan dia nak nombor dia, saya akan minta dekat Cik Aziz. So memang ada niat. Lepas ni memang nak sharing dengan dia macam mana dia berjaya. So saya nak didik diri saya macam tu. Sebenarnya setiap orang melalui proses yang sama daripada tak tahu apa-apa, dan siapa-siapa yang pilih kuat, insya-Allah dia akan dapat. Tapi yang lupa pesan dia tadi apa? Jaga hubungan kan, macam saya pesan. Hubungan dengan awak, dengan berdoa. Okey. Ini punya program macam mana? Hari program saya rasa sangat best dan banyak ilmu yang saya dapat. Pertama sekali pasal cerita pasal kita kena sentiasa fikir pasal hukum alam, perbendaharaan alam yang Kak Yus cerita tadi. So memang unexpected lah. Kita ingat dia nak share pasal macam mana dia dapat buat sampai MDRT, tapi sebenarnya ada benda lain yang kita belajar hari ni. Mostly senjata kita sebagai orang Islam memang doa, dan lepas ni kita semua memang kena sentiasa belief yang Allah yang bagi rezeki pada kita saja. Okey, terima kasih.